Assalamualaikum, selamat petang, salam Aidilfitri, salam lebaran. Cikgu ucapkan kepada semua yang ada dekat depan mata cikgu ni. Okey, kalau sekarang ni awak tengah ada kelas, please fokus dalam kelas. Kalau sekarang ni mungkin awak tengah berbaring, tengah menghayati keadaan cuaca yang tengah hujan-hujan ni, bangun sekejap. Join live cikgu ni. Cikgu nak spend masa around 30 minutes je. Tak lama, jangan risau. Okey, untuk cikgu kongsikan dengan awak semua satu subtopik. Okey, satu subtopik di dalam bab 2. Bab 2 silibus KBSM untuk tingkatan 5, bab 14 untuk silibus KSSM tingkatan 4. Cikgu ni sebut bab-bab saya tak boleh nak pick up lah. Apa nama bab tu cikgu? Okey, bab tu nama dia ialah sokongan dan pergerakan, locomotion and support. Cikgu tu bab favourite saya tu cikgu. Thank you cikgu. Kotlah ada juga yang cikgu saya takut dengan bab tu cikgu. Kedua-dua golongan ni, main sini duduk dekat depan tu, tengok macam mana cikgu nak ajar sikit, ada perkongsian, ada tips sikit yang cikgu nak share dengan awak. Dan cikgu ada jumpa contoh soalan. Okay, so tengok ada 31 mata depan mata cikgu ni. Cikgu kelip-kelip sikit. Kotlah tiba cikgu nampak ada orang terkelip depan cikgu ni kan. Takut pula. Alright, so okay, so let me just give an overview about this chapter. So, kalau awak pelajar tingkatan 4, awak pelajar yang akan menduduki SPM lagi setahun lah, next year kan? Okay, kalau awak pelajar tingkatan 5, sama juga next year, cuma awal tahun. Apa yang cikgu nak cakap dengan awak ialah bab ini memerlukan awak untuk, pertama, of course kena belajar dulu. Yang kedua, awak memang kena banyak hafal. Awak memang kena banyak mengingat. Kenapa? Sebab bab ini bercerita tentang tulang, bercerita tentang proses. Ada banyak proses yang berlaku. But don't worry sebab untuk faham proses yang cikgu cakap tu, hanya ada satu je keyword yang awak kena tahu. Apakah tu cikgu? Okay. Hai semua. Okay. So, dah ready belum? Okay. So, to start with, okay, cikgu nak cerita dulu dia punya introduction lah. So, untuk bab ini, masa awal-awal tu, awak akan diperkenalkan dengan struktur tulang. Okay, struktur tulang. So, untuk struktur tulang, ada perkongsian yang cikgu dah buat sebelum ni di IG Live PTTI Online, dekat Instagram PTTI. So, please, kalau ada yang terlepas macam cikgu, saya tak dapat tengok yang tu, pergi je account IG Instagram PTTI Online. Dekat situ dah save dah video cikgu ajar tentang struktur tulang, yang mana fokus cikgu ialah untuk turus vertebra. Okay, vertebral column. Alright, so untuk hari ini secara spesifiknya, khas dia, cikgu nak bercerita tentang macam mana, okay, tulang menjadi salah satu, okay, cara ataupun salah satu mekanisme yang membolehkan manusia untuk bergerak, membolehkan manusia untuk melakukan aktiviti. Macam mana? Apa kaitan dia cikgu? Okay, so konsep pergerakan, maksud cikgu konsep apabila seseorang manusia tu nak melakukan aktiviti, dia mestilah kena ada otot dan dia kena ada tulang. Tulang akan menjadi support system dia, manakala otot akan menjadi mekanisme yang akan menggerakkan. Okay, boleh? So, tadi kan cikgu ada cakap keyword dia. Apa keyword dia? Keyword dia ialah sama ada otot tersebut dia akan mengecut atau mengendur, contract atau relax. So, untuk setiap bahagian badan kita, okay, akan ada pair of muscle. For example, cikgu dah lukis kat atas ni. Siapa boleh nak teka bagi tahu cikgu ini bahagian apa? Teka ramai-ramai.
yang cikgu lukis ni, yang ini ni, yang ini bahagian apa? Cikgu komen sikit. Okay. Cikgu komen sikit. Yang ini bahagian apa ni cikgu? Kalau cikgu tanya awak, okay, sama ada ini ialah tak sempat bagi soalan penuh lagi dah jawab dah. Ah, ya betul. Ini ialah bahagian tangan. Okey. Okey, secara spesifiknya kalau cikgu tanya, okey, kalau cikgu tanya, okey, bahagian tangan ini terletak sama ada di, okey, di bahagian paksi atau appendage, axial atau appendicular. Tangan dia terletak di bahagian, okey, okey, di bahagian axial ataupun appendicular. Yang mana satu? Tak yakin. Axial ataupun appendicular. Appendage. Fatin Nur Shahida. Ya betul. Okay. So, bahagian tulang untuk manusia terbagi kepada dua. Iaitu kita ada axial, kita ada appendage, kita ada paksi dan kita ada appendage. So the axial dan juga appendicular, paksi dan juga appendage. So kalau sebut paksi, okey, paksi. Kalau cikgu sebut paksi bermaksud ni contohlah ni badan siapa tak tahu. Okey. Bahagian paksi ialah ni tengkorak pergi bawah. Lepas tu yang ini. Okey. Skull, tengkorak. Lepas tu kita ada tulang rusuk. Ni cikgu lukis kotor-kotor pula. Cikgu lukis tak cantik tau sebab ini bukan fokus cikgu. Okey, ni just nak ingatkan balik je. Tulang rusuk dan kemudian bahagian belakang tu kita ada turus. Kita ada turus vertebra ataupun vertebral column. Boleh ingat? Boleh, eh? Siapa Pak Din tu? Hai Pak Din, nak cakap hai juga. Okay, so kita ada bahagian tengkorak, kita ada bahagian turus vertebra dan kita ada bahagian tulang rusuk dan sternum dekat tengah ni. Okay, alright. So ini yang dinamakan sebagai, okay, ini yang dinamakan sebagai, okay, rangka paksi, okay, ataupun axial skeleton. Boleh? Awak pernah dengar tak perkataan? Okay, hi. Okay, awak pernah dengar tak perkataan kita kena berpaksi kan kepada janji tersebut? Contoh, maksudnya kita kena berpandu kan? Kita memang berpaut kepada sesuatu tu. Paksi tu maksudnya adalah macam sokongan utama. Okay, itu yang cikgu bayangkan. That's why nama dia ni paksi. Kenapa? Sebab dia berada di tengah-tengah. Tulang paksi dia berada di tengah-tengah. Axial dia berada di tengah-tengah. Dan dia akan menjadi sokongan utama untuk badan kita, untuk badan kita bergerak dan untuk menyokong badan kita dari segi saiz, berat. Okay? So, rangka paksi ni, okay, dia yang akan menyebabkan kita ni akan boleh jadi tegak. Atau kita boleh jadi bongkok. Okey, boleh, eh? Bab berapa ni? Ini bab 2 tingkatan 5. Bab 2 untuk pelajar tingkatan 5 tahun ni, silibus KBSM. Bab 14 untuk pelajar tingkatan 4, silibus KSSM.
Tajuk bab ni ialah pergerakan dan juga sokongan. Sorry lah, lupa nak tulis tajuk pula kat atas ni. Alah cikgu ni. Okay, cikgu tulis eh. So, ini ialah bab pergerakan. Pergerakan. Okay, dan sokongan. Okay. Boleh? Dah boleh ingat dah? Dah boleh ingat dah ke ni? Okay, pergerakan dan sokongan ataupun English dia ialah locomotion and support. Okay. So, nampak ke cikgu tulis atas ni? Nampak eh? Locomotion and support. Okay, boleh? Okay, masih lagi dengan cikgu eh. Kalau ada yang mengantuk-ngantuk tu, cikgu nak minta tolong awak berdiri. Aha, berdiri sambil buat macam ni. Buatlah regangan-regangan tu supaya boleh relate sikit dengan apa yang cikgu nak cerita. Waalaikumsalam, Danish Johan. Okay, so, axial, rangka paksi ini. Kalau yang lagi satu tu apa cikgu? Okay, so dua bahagian, remember, paksi dan juga appendage. So kalau rangka appendage ataupun appendicular skeleton, okay, rangka appendage terdiri daripada empat bahagian. Kalau paksi tadi dia dekat tengah, kalau paksi tengah, bahagian tengah ini kepala, okay. Kalau appendage dia bahagian yang tepi-tepi. Bahagian yang tepi-tepi. Apa tepi-tepi tu cikgu? Yang belah sini. Yang belah sini kaki. Kaki lah ni tangan. Okey, bahagian atas, bahagian bawah. Boleh? Bahagian atas, bahagian bawah. Lepas tu kita ada dua, okey, lingkungan. Okey, ada dua girdle. So kita ada pelvic girdle dengan pectoral girdle. Boleh ingat dah sekarang ni? Okay, boleh ingat kalau appendage ada empat, appendicular ada empat. So, appendicular. Okay, skeleton. Yang atas ni tajuk. Tajuk, okay. Alright, so kita ada empat. Ulang balik empat yang cikgu cakap tadi tu. Tolong ulang balik. Ulang kuat-kuat sikit supaya ingat. Apa dia? Empat tersebut. Apa dia? Kita ada upper limb. Lepas tu kita ada pectoral girdle. Kita ada lower limb. Dan kita ada pelvic girdle. Secara ringkasnya, kalau ini lukisan dia, okay, ini lukisan dia macam ni, dia tak pakai baju. Aurat cikgu, aurat. Okay, sabar. Dah tutup aurat dah. Okay, so kalau upper limb merujuk kepada bahagian atas. So, tangan. Cuba goyang-goyang sikit tangan, lepas tu jerit. Yang ini ialah rangka appendage, upper limb. Buat macam tu. Okay? So, ini upper limb. Boleh? Bahasa Melayu. Okay. Lengkungan pelvis. Okay, so kalau upper limb, okay, kalau upper limb bahagian atas merujuk kepada bahagian tangan. Okay, kalau pectoral girdle, dia refer kepada bahagian ini.
bahagian ini. Ha, okay. So, nampak ke cikgu labeling ni? Macam ni. Untuk pectoral girdle. Okay. Sini. Agak sikit macam ni. Okay, perhatikan upper limb dan juga pectoral girdle, bahagian atas dan juga lengkungan pectoral. Semuanya dekat bahagian atas. So, lengkungan pectoral ni kalau cikgu boleh tunjuk kat bahagian sini. Nampak tak yang ini, yang ini. So, kalau tangan tu merujuk kepada upper limb, kalau pectoral girdle, yang ini. So, cikgu ada sebut juga, macam nak ingat. Okay, cuba kalau awak macam regang-regangkan tangan. Okay, awak perasan tak dekat bahagian belakang awak ada rasa tulang? Kalau dapat rasa tulang lah. Jangan offended. Okay, ada rasa tulang. So, tulang yang terkeluar tu nama dia adalah scapula. Rasa tak scapula awak? Rasa tak scapula awak? Bahaya kalau tak dapat rasa scapula. Maksudnya kena kena jagalah berat badan tu, okay? Alright, so kalau lower limb, nama pun lower. So, maksudnya dia di bahagian bawah. Bahagian bawah, yang inilah. Tengok, kalau upper limb bahagian atas kat sini, kalau lower limb bahagian bawah kat sini. Okay? So, kalau pelvic girdle ataupun lengkungan pelvis, lengkungan pelvis merujuk kepada yang ini. Nampak? Nampak ke tak nampak? Kalau cerita Perambi tu dia kata tak nampak pada umur. Tapi cikgu tak nak lah cakap macam tu. Tak. Nampak kan? Kalau tak nampak kena zoom sikit. Tengok. Okay? So, nampak takut pula tengok orang ni tak ada mata. Cikgu tak mata je. Gitu. Okay. Okay dah. Okay, so. Sekarang ni boleh cuba bahagikan. Dah boleh bayangkan dah kalau cikgu cakap axial. Axial ataupun paksi, boleh bayangkan bahagian tengah. Okay. Kalau cikgu sebut appendage, maksudnya di bahagian tepi. Okay, cikgu. Kalau nak ingat appendage tu yang mana, terus ingat ada bahagian atas, bahagian bawah. Lepas tu kita ada pectoral, kita ada pelvis. Okay, boleh? Alright, that is so simple. Okay, dah. Habis untuk yang ini, cikgu padam. So, sekarang ni soalan cikgu tadi, kalau cikgu cakap tangan bermaksud, tangan berada di bahagian paksi atau appendage. Betul. Appendage, cikgu tahu awak tengah bisik-bisik kat telinga cikgu. Okay, appendage, betul. So, kalau dalam bahagian appendage tu ada empat. Ada empat lagi bahagian lain. So, tangan terletak di bahagian atas. Okay, so sekarang ni cikgu nak tanya. Otot rangka yang ada dekat bahagian tangan ni dinamakan sebagai apa? Otot rangka, okay, skeletal muscle yang ada di bahagian upper limb. Kalau cikgu tanya secara spesifik yang warna merah ni, nama dia apa? Nama dia apa? Bukan nama dia apa, tapi cikgu tanya. What's the name? Okay. What's the name of this skeletal muscle? Jerit ramai-ramai. Jerit tak dengar. Type ramai-ramai. Type. Apa nama dia? Apa nama dia? Ya, benar. Yang ini nama dia. Okey, cikgu tulis kat sini lah baru nampak eh. Macam ni. Okey, yang ini nama dia. Nama dia otot bicep. Okey. Otot bicep. Yang awak duk nak cakap sador tu kan. Aha. Tengok laki ramai yang komen ni. Sebab dia orang kan suka sador tu kan. Cikgu tunjuk sikit otot cikgu. Yang ini nampak tak yang naik tu? Besarnya yang ini yang bahagian atas ni bila cikgu buat macam ni, yang ini namanya bicep. Okey, yang ini namanya bicep. Okey, kalau English dia tukar je C sayang, tukar je B I C E B. Okey, biceps. Okey, bicep pasangan dia apa? Bicep pasangan dia apa? Bicep pasangan dia apa? Bicep pasangan dia apa? Apa? Bicep pasangan dia ialah. Thank you Sharifah Sazwani. Okay, so kalau ada bicep bahagian atas, yang bahagian bawah ni dinamakan sebagai otot
tricep. Okay. Tricep. Okay. Boleh? Yes, pandai semua orang. Tengok, kan senang je nak ingat kan? Okay, bicep, bawah, tricep. Okay, so sekarang, cikgu nak tanya soalan seterusnya. Dah ada otot tricep, dah ada otot bicep. Tulang pula. Tulang. Tulang di bahagian, tangan ni, lengan ni. Cuba bagi tahu cikgu. Okey, apakah tulang yang ada di bahagian lengan ni? Cuba beritahu cikgu. Cepat, komen sikit ramai-ramai. Komen. Hari ni kita main lawan komen. Okey? Ah, yang ini, yang ada dekat lengan ni. Apa nama dia? Tulang. Okey, so ada dua. Ada dua tulang. So, apa nama dia? Cikgu bagi hint sikit. Kita ada R dengan U. Kita ada R dengan U dekat sini. R dengan U. Ada I dengan U. Ah, bukan I dengan U. Ada R dengan U. Ah, tengok tu. Thank you, Nur Aini Karim dengan Salif. Yes. Kita ada radius dengan ulna. Okay. So, radius dengan ulna. Sebut ramai-ramai. Kalau bahagian tangan, kita ada bicep, tricep. Pergi dekat bahagian tulang, dekat bahagian lengan, kita ada radius, kita ada ulna. Thank you so much. So, sekarang cikgu nak tanya soalan secepumas. Mana satu radius, mana satu ulna? Mana satu radius, mana satu ulna? Mana satu radius, mana satu ulna? Warna oranye ke warna hijau? Warna oranye ke warna hijau? Warna oranye ke warna hijau? Okey, warna oranye kau ni hijau. Okey, so yang ini yang oranye ni, okey, mana cikgu nak? Okey, yang warna oranye ni nampak kan? Warna oranye ni nama dia radius. English dia pun sama. Okey. Kalau warna merah oranye, tu warna oranye. Okey? Samalah tu. Ulna warna hijau. Bijaklah korang ni. InsyaAllah korang mesti boleh skor bab ni. Okey, so yang ini warna hijau. Warna hijau pula. Yang hijau ni nama dia ulna. Okey? So, bicep kawan dengan tricep. Okey, so bicep kawan dengan tricep. Ulna dengan radius jiran dia. Okey, ulna dengan radius jiran dia. Brut. Cuba ingat. Brut. Brut tu apa cikgu? B, bicep, R, radius, U, ulna, T, tricep. Brut. Macam tu. Macam bunyi telefon. Brut. Gitu. Okey, so sekarang ni dah habis. Dah habis tentang yang ini. Cikgu nak bagi satu contoh soalan yang cikgu dah janjikan dengan awak. So, contoh soalan tersebut cikgu ambil dari yang ni trial MRSM. So, soalan dia, okay, jom follow cikgu eh. So, soalan kat sini. Soalan nampak kan? Okay, so, soalan trial MRSM 2019. So, tahun lepas punyalah ni. 2019. Okay, soalan trial MRSM 2019. Jangan risau, bab tulang memang akan masuk. Dalam paper tu, kertas 2, section A. Soalan dia yang cikgu nampak, trend soalan untuk tulang, semestinya dia akan masukkan tentang macam mana pergerakan otot tu berlaku. Macam mana seseorang tu boleh bend dia punya arm dengan luruskan dia punya arm, dia boleh bengkokkan dan luruskan. Okay, so untuk soalan ini, okay, bernilai 4 markah. Tajuk pula. Soalan itu berbunyi, shout out sikit MRSM students. So, terangkan pergerakan otot. Okay. So, terangkan
Pergerakan otot. Okey. M dan otot N. Okey. Untuk membengkokkan. Membengkokkan lengan pelajar. J. Ha, siapa pula si J ni? Okey, so cikgu translate sekejap eh. Okey, sementara ni, sementara cikgu nak translate ni, cikgu nak siapa yang ada depan mata cikgu ni, cuba jawab dulu soalan ni. Bernilai 4 markah. Okey, kenapa cikgu minta awak jawab dulu soalan ni? Supaya awak dapat kenal pasti bahagian mana yang awak terlupa nak tulis dan bahagian mana yang awak kena tulis. Okey? Alright, so sementara tu kalau ada kawan-kawan lain yang apa ni? Yang sama dengan awak, maksud cikgu ialah pelajar tingkatan 5, ajak diorang tengok juga. Okey, cikgu tak nak ada sesiapa yang terlepas. Yang terlepas nak tengok ni. Lepas. Okey, explain. Yeah, the action. Cuba jawab. Okay, the action of muscle and muscle N to okay, 4 marks. Okay, cuba cikgu bagi masa sikit. Oh, so, mana satu M, mana satu N. Kejap. Okay, so dekat dalam soalan tu, dia labelkan yang ini M. Yang ini M. Okay, yang ini N. Okay. Alright. So, cikgu cuba bagi masa mungkin 2 minit. 2 minit cuba. Cuba. Okay. Alright. 4 markah. 4 marks. 4 marks. Rugi kalau awak tak cuba tau. Sebab apa eh? Sebab bila awak cuba untuk menjawab, awak perasan tak? Bila awak melakukan kesalahan, awak akan lebih nak ingat apakah kesalahan yang awak lakukan. Dan awak akan menjadi lebih mudah, awak akan jadi lebih berhati-hati selepas tu. Perasan tak? Contoh, kalau katakanlah awak jalan-jalan-jalan, sementara cikgu bebel-bebel ni, okay, awak tulis jawapan eh. Okay, so, apa tadi nak cakap? Okay, so contoh awak jalan-jalan-jalan dekat atas satu jalan, kemudian tiba awak terjatuh kat situ. Next time, awak jalan balik dekat jalan yang sama, awak mesti akan jadi lebih careful. Kenapa? Sebab awak tahu kat situ awak jatuh. Betul? Sama juga macam bila cikgu ataupun siapa-siapa bagi awak latihan, okay, sementara belum lagi awak menempuhi exam sebenar, okay, dengar eh? Okay, awak buat latihan, jangan takut untuk buat salah. Kenapa? The moment yang awak buat salah tu ialah the moment yang awak akan belajar dan awak akan jadi lebih ingat. Trust me. Kalau tak percaya, cuba ingat balik tempat-tempat yang awak rasa macam terjatuh ataupun pengalaman-pengalaman awak tersalah. Contoh tersalah apa eh? Awak terlanggar peraturan kat sekolah ke kan? Contoh. So next time mungkin awak akan buat lagi tapi awak akan jadi berhati-hati. Sebab awak tahu, cikgu akan tahu juga aku langgar peraturan ni. So, awak akan jadi lebih berhati-hati. Sebab awak ingat. Okay? Sebab kesilapan tu akan mengajar kita. So, jangan takut kalau buat salah sementara belum lagi exam sebenar.
Kalau exam sebenar, buat siap tak apa, belajarlah daripada kesilapan. Tapi sementara ada masa ni, ini adalah masa yang awak ada untuk buat silap dan belajar daripada kesilapan. Okey, habis ke 2 minit? Aha, habis dah 2 minit. Dah habis tulis jawapan ke belum tu? M ialah otot tricep, N ialah bicep. Tricep akan mengendur, manakala bicep akan mengecut. Okey. So nampaknya macam tak cukup je point tu. Ni macam panjang sikit ni. Tengok sikit. Alamak, terlepas. Okay, so mengenjar dan jadi pendek dan tebal. Mengenjar macam ni, lebih nipis dan panjang. Una ditarik ke atas dan lengan dibengkokkan pada sendi ankle di siku. Okay. Bicep mengecut dan tricep mengendur. Okay, so pengecutan otot mewujudkan tarikan dan daya tarikan akan digerakkan ke radius melalui tendon. Radius ditarik ke atas dan tangan membengkok. Siapa lagi nak share dia punya jawapan? Jom. Sebelum cikgu letak jawapan cikgu kat sini. Okay. So kita 4 markah bermaksud ada 4 point. Okay, so nombor 1. Otot bicep mengendur dan otot tricep mengecut. Otot bicep menjadi nipis dan memanjang. Daya dihasilkan melalui tendon dan ulna ditarik ke bawah. Okay. Lagi? Ada siapa lagi yang nak share? Tak ada. Ada? Tak ada? Ada? Tak ada? Okay. Lagi satu lagi. Cikgu nak tengok lagi satu jawapan. Berapa dah ni? Habis otot bicep mengecut, otot tricep mengendur. Ini membolehkan lengan dibengkokkan. Okay. So, in short, tahniah semua sebab cikgu rasa awak semua dapat the idea of okay, macam mana lengan dapat dibengkokkan, lengan dapat diluruskan dan awak faham konsep pengenduran dan pengecutan. Okay? Awak faham konsep pengenduran dan pengecutan. Yang mana, kan tadi cikgu cakap, key point dalam setiap pergerakan ialah pengenduran dan pengecutan. Tetapi, okay, sama ada betul atau tidak otot yang mengecut tu awak sebut ataupun otot yang mengendur tu awak sebut, itu yang akan menentukan sama ada jawapan awak betul atau salah. Okay, so jom kita tengok. First point. So, memandangkan soalan ini, okay, soalan ini adalah soalan paper 2, maksudnya kertas 2, maka soalan kertas 2 biasanya dia akan jadi murah hati sikit dalam nak memberi markah kepada awak. Kenapa? Sebab dengar cikgu cakap sebab contoh dekat dalam soalan ni, tengok soalan ni, dia kata terangkan pergerakan otot M dan otot N untuk membengkokkan dengan belajar. Dekat sini dia tulis 4 markah. So, bermaksudnya kalau 4 markah, dia hanya nak awak explain satu proses. Kenapa? Sebab kat dalam ni dia dah mention dah, dia hanya nak awak dengar. Dia nak awak explain untuk membengkokkan lengan. Okay? Membengkokkan lengan. Ini lurus ya? Ini lurus, ini bengkok. So, awak hanya perlu cerita tentang macam mana tangan awak dapat dibengkokkan. Okay? Macam mana the bending of arm berlaku. Okay? Boleh? So, kat sini ialah keywords untuk awak dapat point. Okay, yang pertama awak kena tahu, okay, macam mana tangan awak boleh bengkok, bending of forearms. Okay? Only one process, betul. Okay, yang ni. Dan yang kedua, okay, markah yang kedua ialah, okay, markah free yang dia bagi kat awak ialah yang ini. Sebab dekat dalam soalan, every time awak nampak soalan, kalau dia tak labelkan, contoh dia dalam diagram ni, dia tak labelkan mana satu bicep, mana satu tricep, dia hanya mention, contoh otot M dan otot N, maka dengan cara dalam jawapan ni awak sebut apa itu otot M, apa itu otot N, awak akan dapat markah. See? Senang je nak dapat markah. So first point dia, cuba jerit sikit ramai-ramai, apa first point dia ni? Ha, apa first point yang kita nak kena cerita ni? Okay, apa first point? Apa first point? Tak, dah senyap dah.
apa first point yang kita akan dapat? Apa first point yang kita akan dapat? M ialah otot bicep. Manakala boleh? Yes. Okay, dengar eh cikgu cakap. Kalau soalan tu, okay, kalau soalan tu dia tak mention apakah nama, okay, apakah nama labeling tersebut, maka dengan awak bagi jawapan macam ni, awak bagi tahu otot M apa, otot N apa, awak akan dapat markah. Okay, satu markah free-free dapat kat sini. Okay. If dekat dalam soalan, contoh dia pecahkan. Soalan pertama dia terus tanya, otot M tu apa? Otot N tu apa? So awak dah bagi awal-awal contoh soalan pertama tu ditanya macam tu. So awak dah tahu M tu bicep, N tu tricep. Cikgu, kalau katakanlah soalan kedua tu dia cakap macam ni, kemudian dekat dengan jawapan awak tu, awak bagi tahu balik macam ni. Otot M ialah otot bicep, manakala otot N ialah otot tricep. Saya akan dapat markah lagi ke? Tak dapat markah dah. Kenapa? Sebab soalan sebelum itu dia dah tanya M tu apa, N tu apa. Okey, boleh? So kalau soalan tersebut dia tak tanya sebelum tu, maksudnya sebelum tu tak ada keluar soalan tanya M apa, N apa, dan ini merupakan first point awak. So first point always label nama diagram tersebut. Okey? So second point. Oh. Okey. Second point, sekarang ni ingat kita nak cerita tentang bending. Okey, kira tu dapat dua markah. Ini akan jadi markah, satu markah je. Ini adalah markah untuk labeling. Okey? Okey, so markah kedua. Okey, sekarang baru cerita tentang proses. Okey? Sekejap Hani, Sakinah sekejap eh. Okey, so markah kedua ialah baru awak cerita tentang proses. So sekarang ni proses dia cerita tentang bending of forearm. So fokus untuk macam mana awak punya lengan tu dapat dibengkokkan. Sekarang ni cikgu nak cerita, kan cikgu cakap, okey, mekanisme pergerakan tangan kita, kita punya badan ni adalah berdasarkan pengecutan dan pengenduran otot. Pengecutan dan pengenduran otot rangka, skeletal muscle. The contraction and relaxation of skeletal muscle. Okay, so bagi sesiapa yang mungkin dia confused macam mana kita boleh bergerakkan tangan. Okay, cikgu suka nak tunjuk macam ni sebab ni tangan kita kan, so kita boleh buat dia. Gitu. So sekarang ni dia dalam keadaan lurus macam ni. Okay, lurus macam ni. Kalau cikgu cakap cikgu nak bengkokkan, sekarang ni semua orang buat macam ni. Semua orang buat macam ni. Okay, ni lurus kan? Kita nak cerita tentang kita nak bengkokkan. So sekarang ni, bila cikgu nak bengkokkan, okay, cuba rasa kat bahagian sini. Ni tangan awak letak kat sini. Dia naik, betul? Naik kan? Naik, betul. Awak bayangkan macam mana tangan ni boleh naik adalah disebabkan otot yang belah atas ni, bicep ni, okay, dia menarik. Dia menarik macam ni. Dia menarik macam ni. Daripada dia lurus, dia tarik macam ni, so dia akan jadi pendek. Boleh? Daripada macam ni, lurus macam ni, kita tarik dia, so dia jadi memendek. Bermaksud, bila dia memendek, bermaksud ini berlakunya contraction. Berlakunya contraction, pengecutan. So bila nak bend your arm, bila nak bengkokkan, belah atas ni dia akan tarik. Bila tarik maksudnya dia pendek. Bila pendek bermaksud berlakunya pengecutan. So kecut mesti pendek, relax mesti panjang. Sekarang cikgu nak tanya awak, okay, logical thinking. Kalau atas ni dah contract, Bawah contract lagi ke? Tak, kalau bawah contract, atas contract macam mana tu? Dia jadi gitu. Sorry, macam pelik pula kan? Okay, so kalau atas dah contract, automatically bawah relax. Okay, so poin seterusnya, apa yang awak kena cerita ialah, okay, awak kena cakap otot M ataupun terus cakap
otot bicep akan lecut. Okey. Ui, sado tu. Siapa rasa keras-keras kat atas ni? Korang tu S. Sado. Okey, so otot bicep akan mengecut. Okey, so otot tricep akan mengendur. Boleh? Semua orang boleh, eh? Okey, so mengecut tu contract. Mengendur ni relax. Ramai sangat yang confused. Cikgu, saya macam tak boleh nak relate lah. Kecut tu apa? Kecut tu apa? Kendur tu apa? Contract tu apa? Relax tu apa? So, cikgu cara nak ingat kalau kecut tu kan dia macam mengecut. Macam tu kan, mengecut. Dia contract, maksudnya dia mandate. Kalau relax, kita relax. Relax. So, dia memanjang. Okay? Boleh? Bayangkan getah. Eh, tak nak getah. Bayangkan diri awak. Kalau awak cakap tu macam mengecut tu, maksudnya dia kecil. Tangan awak kalau mengecut, lama sangat dalam air kan, dia mengecut. Nampak tak dia macam kecil, dia macam ringkel-ringkel macam tu. Maksudnya dia memendek. Kalau dah kat dalam biasa, kan dia panjang macam biasa je. Okay, boleh. So, ini poin kedua. Senang dah kat poin kedua. Betul? Okay, so masuk poin ketiga. Okay, poin ketiga nak cerita apa? Poin ketiga nak cerita apa? Yang DRP student boleh ikut lagi, eh? Okay, so poin ketiga nak cerita apa? Tadi cikgu tengok ramai yang sebut perkataan tu. Cikgu nak awak ulang balik. Poin ketiga cerita pasal apa? Ada satu perkataan tu yang cikgu perasan awak ada sebut. Cuba cakap, kenapa macam tiba-tiba diam ni? Okay, apa dia? Sebelum cikgu tulis. Azian, Salif. Betul. Jangan terlepas perkataan antagonis. Antagonis maksudnya berlawanan. Okay? So, pergerakan otot ialah secara berlawanan. Sebab itu yang cikgu cakap. Kalau atas mengecut, bawah mengendur. Kalau atas kontrak, bawah relax. So, atas kontrak, bawah relax tu kan berlawanan. Cikgu, kalau dalam term biologi nak cakap apa? Tindakan antagonis. Betul. Okey, so pergerakan otot ialah secara, antagonis. Ataupun, awak boleh cakap, pergerakan otot disebabkan oleh, tindakan, antagonis. Boleh? Kan dah betul? Betul. Okay, so next. Poin terakhir. Nak dapat 4 markah ni? Senang je kan dapat 4 markah sebenarnya. Tak susah mana pun. Okay, nombor 4. Lepas tu nak cerita apa? So, sekarang ni bila otot tu atas dah kecut, bawah dah mengendur. Sekarang ni siapa yang akan bergerak? Siapa yang akan bergerak? Apa gelak-gelak tu? Siapa yang akan bergerak? Cuba sikit sini. Nak tengok sikit korang punya otak ni berhubung ke tak? Neuron-neuron korang ni berhubung ke tak? So, siapa yang akan bergerak? Siapa yang akan bergerak? Yes, Hani Sakina. Betul. Apa yang betul? So, okay. Menyebabkan daya tarikan. Nampak kat sini? Okay, daya
Melaku. Okay, melalui tendon. Okay, tendon. Okay, so tendon ialah, okay, tendon ialah, okay, perantara, perantara di antara otot dan juga tulang. Kejap lagi cikgu ajar macam mana nak ingat tendon dan sebagainya tu. Okay, so berlalu melalui tendon. So, bila bila dah ada daya tarikan ataupun namanya pulling force. Okay, pulling force. Okay, pulling force. Kemudian, apa yang berlaku? Siapa yang akan tertarik? Siapa yang akan tertarik? Cuba cuba sebut sikit ramai-ramai. Siapa yang akan tertarik? Cikgu pergi sebelah sana lah ya. Nampak kan? Okay, cikgu tulis sebelah sini. Nampak kan? So, nombor lima. Sebelah sini. Nombor lima. So, siapa yang akan tertarik? Oh, cikgu kamera bawah sikit. Okay, boleh. Mungkin cikgu boleh ke belakang sikit kot. Macam tu. Siapa yang akan tertarik? Bila dah berlakunya macam tu. Siapa yang akan tertarik? Maka tulang tulang. Sebab cikgu sebut tendon kat sini. Okey, maka okey. Nampak tulang ulna. Okey, nampak ni ulna dengan radius. Ulna dan radius akan tertarik ke atas. Boleh? Yes, thank you. Betul. Akan tertarik ke atas dan akhirnya, akhirnya apa yang akan berlaku? Nombor enam. Dengan pelajar J dapat dibengkokkan. Dibengkokkan. Easy peasy chicken wheezy je kan? Ha, senang je, tak susah mana pun. Okay? So kalau English dia yang ini. Okay, forearm, tapi mestilah lembut. Student J, mesti lembut aje. They will bend. Kenapa? Poin terakhir dia ialah kita kena sebut. Okey, kenapa poin terakhir dia kita kena sebut dengan pelajar J dapat dibengkokkan? Kerana tengok pada soalan dia cakap terangkan pergerakan otot M dan otot N untuk membengkokkan dengan pelajar. So sekarang ni dia tanya macam mana proses, okey, proses the bending of forearm tu berlaku. Okey, so lepas awak dah cerita kedua-dua ini, okey, awak dah cerita kedua-dua ini, proses ni, akhir sekali awak kena bagi tahu. So sekarang ni, lengan pelajar tu dapat bengkok ke tak? Yes, dapat bengkok. So akhir sekali baru awak cakap lengan pelajar J dapat dibengkokkan. Akan menjadi salah satu markah untuk awak. Kenapa dua-dua tertarik? Kenapa? Sebab kedua-dua ini ialah tulang di bahagian lengan. Okey, logical thinking, kalau katakanlah awak nak cakap yang radius sahaja tertarik. Okay, radius sahaja tertarik. Okay, radius je tertarik. What happen to ulna? Ulna stay kat bawah macam tu. So, maksudnya dia jadi macam ni. Tak boleh kan? That's why dua-dua akan tertarik. Dua-dua akan naik ke atas. Okay? Boleh? Alright? Boleh semua orang? Boleh? Buat banyak-banyak sini sikit? Okay? Alright. So, sekarang ni, cikgu markah dekat mana? Okay, so markah pertama awak akan dapat bila awak explain, okay, explain tentang nama dia. Okay. Yang kedua awak akan dapat bila mana awak dah cerita tentang proses. So bermaksud markah kedua dapat masa awak cerita siapa kontrak, siapa relax. Okay, 1M, 1M, 1 markah. Okay, kemudian awak cakap bahawasanya pergerakan yang satu kecut, satu mengecut, satu mengendur tu. Okay, satu mengecut, satu mengendur tu.
okey, awak sebut dia menggunakan terma yang betul, maka awak akan dapat lagi satu markah. Okey, boleh? Dan kemudian, okey, dan kemudian markah yang seterusnya, okey, markah yang seterusnya bila mana awak cerita tentang, okey, awak cerita sama ada awak nak cerita menyebabkan daya tarikan berlaku melalui tendon, ini akan dapat extra marks. Okey, awak nak cerita maka tulang ulna dan radius akan tertarik ke atas pun dapat satu markah. Okey, yang ini pun awak akan dapat satu markah. Poin penting dia ialah, okey, dengar sini, eh. Poin penting dia ialah yang ini. Okey, yang ini. Yang ini. Poin kedua dan poin ketiga. Okey. Poin yang keempat, bila mana, okey, sama ada awak sebut yang daya tarikan berlaku, okey, dan menyebabkan tangan tu akan bengkok, atau awak nak cerita secara lebih detail tulang mana yang akan ternaik, ataupun awak nak cerita lengan tu terus bengkok. Boleh? Okey, boleh? Boleh semua orang? Okey. So ini adalah tiga poin penting yang awak boleh tulis. Kenapa? Sebab soalan, tengok soalan. Dia cakap macam mana pergerakan otot M dan N. Dia hanya fokus kepada skeletal muscle. Dia hanya fokus kepada otot rangka. So cerita otot rangka je. Ha, boleh? Kalau dia cakap pergerakan otot rangka dan juga, okey, dan juga tulang, so cerita tulang. So mungkin markah dia tak jadi 4 lah. Markah dia akan jadi 5 atau 6. Boleh? Okey? So Dah boleh brain semua ni. So sekarang ni cikgu nak bagi sikit lagi. Kalau cikgu lah, cikgu boleh share sikit macam mana cara cikgu nak ingat. Okey, cikgu nak ingat yang ini. Glossary ni. Kenapa? Sebab dekat dalam bab 2 ni, okey, ini adalah di antara, okey, terma-terma yang sometimes students akan confuse. Student akan confuse satu dan suka pula tanya dekat dalam soalan. So kadang-kala bila kita dah nampak ini, kita jadi macam, mana satu, yang mana satu ni, macam tak ingat. Okay, so sekarang ni dengan cikgu cakap, very quick. So, sendi ni nama dia joint. Yang ini tendon, yang ini ligament. So ligament bahasa Inggeris dia ada T lah. Okay, so cara cikgu, okay, kalau awak ada cara sendiri, yes, feel free untuk guna cara awak. Dan kalau nak share lagi bagus. Okay, kalau cara cikgu nak ingat ialah, okay, cikgu ambil yang dua ni dulu, eh. Okay, cikgu ambil dua ni dulu, eh. So, nak ingat tendon dengan ligament ni, cara dia ialah, okay, cikgu buat macam ni. Nampak, eh? So, ni. Tendon, okay, tendon, okay, tendon, jom. Okay, so cara cikgu nak ingat ialah, cikgu hafal macam ni. Tendon takut letu. Tendon takut letu. Apa maksud cikgu tendon takut letu? Okay, so cara cikgu nak ingat, sebab apa, eh? Sebab tendon dengan ligament ni cikgu often confuse between these two. Okay, so tendon takut letu, dia merujuk kepada, okay, T ialah tulang. Okay, O, otot rangka. So yang menghubungkan di antara tulang dengan otot rangka ialah, cuba sikit, kalau berdasarkan yang ini awak rasa yang menghubungkan melakenau. Okay, so yang menghubungkan di antara tulang dengan otot rangka siapa? Yes, betul. Tendon.
Okay, boleh? Okay, so ini cara cikgu nak ingat. So, untuk menghubungkan di antara tulang dengan otot rangka ialah tendon. Okay, kita pergi sebelah ni pula. Takut lentu. Aha, tendon takut lentu. Takut lentu tu apa pula? Takut lentu tu refer kepada otot ligamen. So, cara cikgu ialah yang tengah L ni nama dia ligamen. Okay, yang tengah ni nama dia ligamen. So, ligamen dia menghubungkan antara siapa dengan siapa? Ligamen dia akan menghubungkan di antara tulang dan tulang. Boleh? Kenapa cikgu jadi Melaka sikit cikgu punya ni? Sebab cikgu nak bagi dia catchy. Ingat tak, cikgu ada share dekat dalam cikgu punya FB Live. Cikgu cakap, macam mana cara kita nak create akronim ialah dengan cara kita create catchy phrase. Supaya kita lebih mudah nak ingat. Okay, so macam ni lah cara cikgu ingat. Tendon takut letu. Tendon takut letu. Tendon takut letu. Okay, alright. So, sekarang ni dah boleh tulis lah dekat dalam ni. Kalau tendon untuk menghubungkan tulang, okay, dan otot rangka. Okay, kalau ligamen di antara tulang dan tulang. Okay, sendi. Sendi, kalau sendi, joint. Apa fungsi sendi? Sendi, cikgu bagi tahu sikit, diagram dia tu yang awak nampak banyak macam ni. Macam ni. So sendi dekat bahagian mana? Okey, sendi yang ini. Yang mana ada bendalir. Okey, ada fluid, nama dia synovial. Okey? So yang dekat tengah-tengah tu, yang tengah-tengah tu ialah synovial fluid, yang mana dia yang akan jadi, okey, dia yang akan jadi perantara di antara tulang ni dengan tulang kita ni. So, awak bayangkan kalau tulang dia tak ada pelincir kat tengah dia, tak ada medium. Okey, apa yang berlaku ialah friction akan berlaku dan maka tulang kita akan cepat haus sebab kita banyak bergerak. That's why kena ada joint, kena ada sendi. Cikgu, saya confused. Sendi, okey, dengan ligamen. Ligamen kat mana pula? Ligamen dia ada dekat sini. Dia dekat sini. Boleh? So, yang tepi ni ialah ligamen. Tengah tu ialah sendi. Okay? So, dah habis dah perkongsian cikgu untuk hari ini. Okay, so sebelum cikgu akhiri perkongsian cikgu hari ini, cikgu harap sangat ada sesuatu yang cikgu dapat beri kepada awak dan ada sesuatu yang awak dapat belajar. InsyaAllah, okay, segala ilmu yang kita pelajari hari ini diberkati dan awak akan lagi mudah ingat, dan cikgu doakan kejayaan awak semua. Thank you so much sebab rajin nak teman cikgu untuk live petang-petang ni kan. Okay, so sekarang ni dah bolehlah pergi tengok buku bio, tengok-tengok, belajar. Dari tadi macam baring je kan, katil-katil kan. Okay, so till we meet again next live. Okay, next live yang mana cikgu ada IG live petang nanti. Oh, bukan petang, malam nanti. So stay tuned and kita jumpa lagi. Thank you so much semua. Selamat belajar. Assalamualaikum. Bye-bye. Sila.